Nama saya Murugeswari, saya pemandu Saika WM Environment. Saya ni ibu tunggal sebab saya kerja lain memang gaji murah sikit apa. Sini ada allowance apa semua untuk bantu anak saya. Sebab tu saya boleh jaga keluarga saya sebab saya seorang kan. Sebab tu saya pilih kerja ni. Oh, Saika ni kalau kita sikit apa saja dah boleh jatuh. Lori tak ada macam tu, boleh kontrol. Kita kerja sini memang kita boleh jaga kita punya keluarga.